Tú que Henry, de Harry. Buscan Harry, mi gallo. Buscan Henry. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Your fears sharpen my weapon. Stepping into a cutthroat world. Uish, wah apa nampaknya skill 2 ni guys. Death is a part of life. Masa Hana BOP bro. Makanlah sikit, nanti sakit. First blood. Ini guys. Aku tak demo. Mana skill 2 eh. Wow, kena kat dia kat. Dua. Wih, bestnya guys. Oh, skill 1 dah. Skill 1 dia, eh, skill PC dah ada melancar terus lah. Aduh, sakitnya. Dah kan memang. Still on my way to be Akakage. Leave the past where it is. Killing spree. Immobilize. Tu kenikat-kenikat dua orang. Get over the pass. You destroy the turret. Oh, jogging je kat depan. A ninja never hesitates. Not for a second. Recall, aku dengar recall. Recall. Find that shadow before he does. Ya, kau sih. Eh, belakang-belakang Louis. Mega kill. I must not lose my bearings. Double kill. An ally has slain the turtle. Never shall my shuriken falter. Skin collector.
leave the past where it is. Killing spree! Nothing is ever certain. Aku ada. Tu belakang. Tengok lah itu aku itu kelau. Get out of my way. Jap, besi apa besi? An ally has been slain. You took the wrong person to message. Kode. Aku kat sini. Mati dulu lah aku kita dia. Dah 10 orang kat depan muka aku. Go first. Apa tu first? Ambil stack tu, jangan tinggi. Ambil lagi dua, tiga. Lagi. Tunggu dah buka sikit. Nanti first. Kepuk! Kain lagu orang tu. Batik first. Tolong, gila. Sok-sok. Kau ambil belagak kau kira. Kau ada first. Death is a part of life. You have slain an enemy. Tak ada damage. Tak masuk kat tower kita. Aku rasa kalau kena godok tu terus mati. Tu bubu pun dah gulak tu kena tak. Victory!